Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar para penonton, para jemaah yang dirahmati Allah sekalian? Bertemu kita sekali lagi dalam episod La Tahzan, iaitu kita akan membincangkan kitab La Tahzan karangan Dr. Syekh Aid Al-Qarni. Dan kita doa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah Subhanahu Wa Taala jauhkan dari kita segala kesedihan, gundah gulana, kerisauan dalam hati, dikeluarkan segalanya dan dimasukkan dalam diri kita kebahagiaan, ketenangan, sifat gembira, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, hari ini ingin saya bincangkan tentang topik qada dan qadar. Satu istilah yang kita selalu dengar, kerana ia adalah daripada rukun iman. Kita kena percaya pada qada dan qadar. Tapi apa maksud qada dan qadar ni sebenarnya? Dalam hadis Nabi SAW, perkataan ini digunakan untuk beriman dengan qadar baik dan buruknya. Iaitu apa? Apa yang Allah Subhanahu Wa Taala tentukan, baik ataupun buruk, kita terima. Kita beriman. Para penonton, para jemaah dirahmati Allah sekalian, tak akan terjadi apa bencana pun di muka bumi ini kecuali Allah Subhanahu Wa Taala telah tentukan. Sehingga duri yang tercocok dekat tangan kita ke ataupun mana-mana bahagian badan itu pun juga adalah daripada ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala. Suka saya berkongsi satu hadis Nabi SAW berkenaan dengan musibah, ya. May yuridillahu bihi khaira yusib minhu. Maksudnya, bila Allah Subhanahu Wa Taala menghendaki satu kebaikan, maka dia akan diberikan cubaan. Jadi seseorang tu akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tahu dalam surah Al-Baqarah Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Pasti Allah Subhanahu Wa Taala akan uji dengan sedikit daripada ketakutan, kelaparan, wa naqsi minal amwal, kekurangan harta, wal anfus, iaitu kematian, wa thamarat, dan hasil daripada tanam-tanaman dan sebagainya, dan berilah berita gembira bagi orang yang sabar. Sekiranya kita tidak beriman, tidak mempercayai qadar, ataupun kita mungkin bukan tak percaya langsung, tapi kita mempersoalkan, maka iman kita tu masih tahap rendah lagi. Kita nak keluar daripada rasa sedih, gundah gulana. Bila seseorang itu dia tahu kemanisan iman, dia mendapat kemanisan iman, dia tahu bahawa apa-apa yang Allah Subhanahu Wa Taala telah tentukan daripada baik buruk, dia kena terima. Kita tak akan rasa senang bila kita ditimpa musibah, kecuali kalau kita betul-betul tahu itu adalah ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala ke atas diri kita. Suka saya kongsikan satu hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, dan ketika itu Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berada di belakang Nabi SAW ketika menunggang satu kenderaan, dan Rasulullah SAW mengatakan kepadanya, ya gulam, inni u'allimuka kalimat. Sungguhnya wahai budak, wahai anakku, aku akan mengajarkan kepadamu beberapa kalimat. Ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Jagalah Allah, maknanya jagalah perintah-perintah Allah kita lakukan, jagalah larangan-larangan Allah supaya kita tak lakukan. Allah Subhanahu Wa Taala akan menjaga kamu. Ihfazillah tajidhu tujahaka, jagalah perintah-perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kamu akan dapati Allah Subhanahu Wa Taala berada di depanmu. Idza sa'alta fas'alillah, jika kamu ingin bertanya, tanyalah Allah Subhanahu Wa Taala. Wa idza ista'anta fasta'in billah, dan jika kamu ingin minta tolong, minta tolong pada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis ini kemudian diteruskan, wa'lam annal ummata law ijtama'at ala
ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka. Dan ketahuilah, jika seluruh manusia itu dikumpulkan untuk memberi manfaat kepada kamu, mereka tidak akan memberi manfaat pada kamu kecuali apa yang Allah Subhanahu wa taala telah tuliskan bagi kamu. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaika. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Dan sekiranya mereka berkumpul, semua orang kumpul untuk memberikan mudarat kepada kamu, maka mereka tidak akan dapat memberikan mudarat ke atas kamu kecuali apa yang Allah Ta'ala telah tuliskan ke atas kamu. Telah diangkat pena dan telah keringlah kitab. Apa maksudnya? Maksudnya Allah Ta'ala dah tentukan bagi kita. Sekiranya semua orang berkumpul, setiap seorang daripada itu akan ingin berikan kita $1, tapi kalau Allah tetapkan kita cuma dapat $30 lah, walaupun orang akan datang dengan 1 juta, 3 juta, berapa pun nak kasih kita, tapi tetap kita akan rezeki itu kat situ. Sama juga dengan memberi mudarat. Kalau ada 1000 musuh berada di hadapan kita, tapi Allah dah tentukan cuma hanya 2-3 orang sahaja yang akan menyakiti kita, maka 2-3 orang sahaja akan menyakiti kita. Subhanallah. Jadi kita bila ditimpa musibah, bila kita ditimpa musibah, jangan kita bersedih sangat. Bersedih itu adalah salah satu sifat lumrah manusia, tapi janganlah sampai kita terbawa-bawa. Dan kita kena ingat, bila mana kita ditimpa musibah, satu kita ucapkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apa maksudnya? Inna lillah, sungguh kita pada Allah Subhanahu wa taala, milik Allah Subhanahu wa taala, wa inna ilaihi raji'un. Dan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tahu kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, bila kita tahu inilah ketentuan Allah Subhanahu wa taala, maka itulah dia kemanisan iman. Kita dapat baik, kita ucap apa? Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus salihat. Bila mana kita dapat keburukan, alhamdulillahi ala kulli hal. Setiap keadaan kita ucap alhamdulillah. Orang tidak akan merasai kemanisan iman seseorang itu sehingga dia mengetahui bahawa apa-apa yang dia dapat itu tidak akan terlepas daripadanya. Dan apa-apa yang terlepas daripadanya itu memang dia tidak akan dapat. Sama juga, kadang-kadang kita mengeluh kan, alamak kalau aku tahu aku buat macam ginilah, tak buat macam gitu. Itu pun juga adalah satu perkara yang bahaya untuk kita lakukan. Dalam satu hadis Nabi SAW, sebahagian daripada hadis itu mengatakan, dan sekiranya kamu ditimpa dengan satu perkara, wa idza asabaka syai' fala taqul law anni fa'altu kadza kana kadza wa kadza walakin qul qaddarallahu wa ma syaa'a fa'al fa inna law tuftah amal syaitan. Dan jika kamu itu ditimpa musibah, maka janganlah mengatakan law anni fa'altu kadza kana kadza wa kadza. Kalaulah aku buat sedemikian rupa, dia akan jadi begini, begini, begini. Seolah-olah kita ni yang menentukan natijahnya. Tapi apa? Katakanlah qaddarallah. Allah Ta'ala dah tentukan. Wa ma syaa'a fa'al. Dan apa yang dia kehendaki telah terjadi. Fa inna law taftah amal syaitan. Sesungguhnya perkataan law, sekiranya, kalaulah, perkataan-perkataan ini sebenarnya dia membuka pintu bagi syaitan untuk terus dia akan terus nak injek perkataan-perkataan ataupun fikiran-fikiran yang tak baik pada kita. Mula syaitan untuk membisikkan kita perkara-perkara lain, dan akhirnya wal'iyadzubillah menggoyahkan iman kita. Iman kita jadi goyang. Itu yang kita tak nak. Jadi qada dan qadar ni kita kena terima sepenuhnya. Contoh meninggalnya ahli keluarga kita, ataupun satu perkara yang tidak diingini terjadi luar kawalan kita, ataupun kita telah orang kata kita telah menetapkan sesuatu cara,
kemudian kita dapati natijahnya jadi tak baik. Itu yang kita tak nak cakap, alamak kalau aku tahu aku buat macam gini lah. Itu bahaya. Jangan kita sekali-kali buat demikian. Jangan kita persoalkan qada dan qadar. Persoalkan diri kita, sampai bila kita tak nak terima qada dan qadar. Kita mesti terima. Bila kita terima, bermakna kita akan terus merasakan bahagia. Kita tahu ini adalah ujian Allah pada kita, kita terima, kita sabar, subhanallah, ganjarannya besar sekali. Ganjarannya besar. Dan insya-Allah dengan ganjaran yang akan Allah Ta'ala berikan kita pada hari akhirat kerana kita sabar, plus Allah Subhanahu Wa Ta'ala juga akan rahmati kita, maka hidup kita akan tenang, hidup kita akan bahagia. Apakah bahagia itu? Kebahagiaan itu terletak pada perkara-perkara material? Tidak. Hati. Kita rasa tenang, kita tahu masya-Allah ini adalah ujian Allah. Kita boleh melihat manusia-manusia yang berbeza-beza cara-caranya. Ada orang ditimpa musibah sedikit saja, tapi dia mula menggelabah. Tapi ada orang ditimpa satu musibah yang kita rasa subhanallah macam berat musibah. Contohlah seorang itu dia kena aksiden. Aksiden, kemudian bila aksiden ni semua ahli keluarganya meninggal kecuali dia seorang. Tapi dia sabar, dia redha. Itulah subhanallah kesabaran yang unggul, yang sangat padu, yang sangat jitu, yang sangat kental. Itu yang kita inginkan dalam kehidupan kita. Itulah apabila kita menerima sepenuhnya qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita kena terus usahakan dalam diri kita, tetapkan dalam diri kita train selalu untuk kita selalu merasakan kesabaran. InsyaAllah kita terima qada dan qadar Allah, kita terima ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala, hidup kita ini pasti akan tenang dan bahagia. Dan bila kita nampak qada dan qadar Allah ke atas orang lain, orang lain pula ditimpa musibah, kita doakan. Kita diajar, kalau contoh macam kita ni nampak orang yang kerugian ataupun saudaranya meninggal dunia dan sebagainya, kita ucapkan yang baik-baik. Kita ucapkan yang baik-baik, takziah yang baik, ingatkan dia pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ingatkan diri kita, kita ingatkan orang lain pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insya-Allah sampai di sini saja perkongsian sedikit tentang qada dan qadar. Moga ia menjadi manfaat bagi diri saya dan juga kepada para jemaah dan para penonton. Jangan bersedih, jangan berduka cita, jangan gundah gulana. Allah Subhanahu Wa Taala bersama kita. Insya-Allah kita jumpa lagi pada masa akan datang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.